Umumkan bantuan e-tunai RM100 kepada orang dewasa dan bantuan khas kepada penjawat awam di tengah-tengah kempen pilihan raya negeri. Saya tiada masalah dengan bantuan rakyat. Persoalan saya, mengapa di musim pilihan raya? Alhal belanjawan telah diluluskan dan ini komponen tiada, ini komponen baru. Dan juga ini bukan musim perayaan di mana bantuan khas diberikan, kecuali perayaan pilihan raya untuk berkempen. Dulu bila pihak lawan buat, kita tentang dan lawan, kata ini politik kotor, politik beli undi. Tetapi kini kita lakukan perkara yang sama. Dulu mereka kata kerajaan BN tabur gula-gula pilihan raya, cash is king. Tetapi kini mengulangi benda sama yang mereka tentang dulu. Bukan saya sahaja yang bangkitkan, ramai lagi rakyat yang lain tanya soalan yang sama. Why now? Alhal, kalau betul-betul terdesak, boleh sahaja mereka maklumkan perkara ini selepas tamatnya pilihan raya negeri, dalam tempoh masa 3 minggu saja lagi. Bukannya hari ini umumkan, esok duit terus masuk ke dalam poket pun. So why now? Kita perlu konsisten dan berprinsip dalam berpolitik. Bukan dulu kata lain, ini buat lain. Be better. Perdana Menteri